Mahkota Johor 2017 hari ini dimulakan dengan aktiviti di Pulau Mensirip Mersing. Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar berkenan untuk menyelam bagi menandatangani plak logo Majlis Bandaraya Iskandar Puteri yang diletakkan di dasar laut berhampiran pulau berkenaan. Keberangkatan tiba Sultan Ibrahim bersama beberapa penyelam lain kira-kira pukul 9.10 pagi sebelum aktiviti menyelam dimulakan. Turut sama yang dipertua Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah, Adib Azhari Daud dan beberapa penyelam profesional. Sejurus itu, Sultan Ibrahim berkenan menandatangani plak logo Majlis Bandaraya Iskandar Puteri dan melihat tukun replika bangunan Sultan Ibrahim. Kira-kira 20 minit masa diluangkan baginda untuk meninjau replika berkenaan sebelum naik semula ke bot. Tukun tersebut turut disenaraikan di dalam Malaysia Book of Record sebagai Biggest Artificial Reef Structure. Idea dan ilham membina tukun replika bangunan Sultan Ibrahim berukuran lebar 10.6 meter kali 9.28 meter dan ketinggian 5 meter serta berat 165 tan itu cetusan idea Sultan Ibrahim untuk diletakkan di dasar laut. Ia membabitkan 8 bahagian dan dibangunkan kaki tangan MPJBT bermula 7 Mei lalu dan siap pada 7 Julai. Majlis penyerahan sijil MBOR disampaikan Ketua Pegawai Operasinya, Christopher Wong Hong Wai kepada Adib Azhari sambil disaksikan Sultan Ibrahim. Selain itu, turut sama memeriahkan program di Pulau Mensirip itu, beberapa kaki tangan agensi kerajaan termasuk Jabatan Taman Laut dan Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah. Dalam hari itu, Sultan Ibrahim turut berkenan menyempurnakan pelancaran perasmian Mersing Harbour Centre. Ia merupakan pusat bersepadu yang dilaksanakan Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC yang menempatkan lebih 50 lot kedai dan kios. Pelbagai produk makanan, minuman dan kraf tangan dijual di dalam satu pusat. Pusat ini dilengkapi dengan kemudahan seperti tempat letak kereta, kaunter maklumat, dewan pameran dan surau. Kalau orang kata di Johor tu JPO mini lah. Cuma dari segi produk tu kena lagi kemaskan lagi lah. Maknanya ECR kena bantu sawan-sawan lah untuk dia orang betul-betul kuatkan branding dia. Ada perbezaan. Selalu kita biasa dapat tidak dapat hari-hari. Tapi dengan berniaga di sini hari-hari kita masuk lah. Dan pendapatan okey lah. Memang tempat ni memang yang terbaik lah. Platform yang terbaik untuk kita menjana ekonomi. Memang baik lah. Sebab tu daripada peringkat awal pun saya memang berharap sangat lah. Saya dapat tempat kat sini untuk saya punya promokkan saya punya produk madu ni kuluk ni yang mungkin selama ni orang-orang di walaupun di kawasan Mesin pun dia tak tahu. Pada majlis tengah hari tadi, Sultan Ibrahim berkenan menandatangani plak perasmian bangunan Mersing Harbour Centre. Baginda kemudian berkenan menyampaikan sijil penghargaan pelajar Academic Empower ECER yang cemerlang dalam SPM dan UPSR. Turut berlangsung majlis lesen open water diver kepada kaki tangan Majlis Perbandaran Johor Bahru Tengah sebelum diakhiri majlis santapan. Mencapai kemerdekaan bukanlah sesuatu yang mudah tanpa pasukan keselamatan negara. Justru Parlimen Pulai melakukan lawatan ke balai polis di kawasannya dan mengambil peluang untuk menziarahi pesara polis. Program Jejak Perwira Malaysia Ku sempena kemerdekaan dan Hari Malaysia itu bertujuan mengingati dan menghargai pasukan keselamatan yang telah banyak berjasa demi keamanan negara. Ya, kita juga nak mengingati sumbangan anggota yang masih lagi bertugas dan juga mereka-mereka yang telah bersara. Jadi perkara yang dipertimbangkan pada hari ini adalah mengenai kebajikan mereka dan juga sedikit penghargaan kepada mereka-mereka yang telah bersara. Antara balai yang dilawati adalah Balai Polis Tampoi, Pejabat Cawangan Kereta Peronda Johor Bahru Selatan dan Ibu Pejabat Daerah JBS. Pada majlis itu turut berlangsung penyerahan bendera sebagai simbolik kemerdekaan serta hamper. Sekian sahaja paparan N5 dari Johor petang ini. Kembali ke rakan penyampai di Angkasa Puri.